Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ni saya nak buat tutorial macam mana kita nak tukar toner mesin Konica Minolta C280. Okey? Okey, kalau kita nak tukar toner mesin Konica Minolta C280, buka pintu ni dan ini adalah toner Cyan. Kita pusing ikut arah jam. Kita keluarkan botol. Kemudian kita masukkan toner yang baru. Masuk sampai ke dalam dan kita pusing ikut arah jam. So, kita boleh tutup pintu dan mesin ready untuk digunakan. Sekian, mencetak tanpa batasan.